Oke. Pas kapan itu? Ada dua begitu kan? Satu aja, Pak. Kiper gaya-gaya. 9, 9 sama kiper. Gaswal. Jangan dijagain kalau depan kamera. Bismillah. Oke. Cakep, Pak. Banyak tengah. Dok langsung. Wan dilempar. Dua di situ. Dia menghalangin kamera. Awas dua. Dok, dok. Bagus, dok. Shoot. Good. Ada dok. Pak. Sorry, sorry. Ya. Good, keeper. Kebobolan, wow. Good. Good, good, good. Gaya, eh. Iya, palian, palian depan. Cakep. Good, good, good. Good one. One.
Jangan lari, Pak Lian. Good, good, good. Wandi. Akhirnya Ting Ayam balas gol Wal. Jadi deh. Aduh, bagus ya, Pak. Good, good, good. Sungkit, Pak, sungkit. Sungkit. Wah, bagus ya, Pak. Good, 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 good. Let's go. Okay, bye. Ada wan. Sorry dok, kalau udah diikutin. Good, Pak Iru. Awas belakang. Jadi.